Ada satu bingkisan yang nak kongsikan ni. Datuk tengok, eh. Saksikan terlebih dahulu. Adalah pengiktirafan Angkatan Tentera kepada anggota yang melaksanakan tugas dengan cemerlang. Jumaat lalu, hampir 100 anggota Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM pelbagai pangkat berkumpul di Markas Tentera Laut KD Sri Gombak bagi memeriahkan lagi majlis pemakaian pangkat. Ia disempurnakan oleh Panglima Tentera Laut Laksamana Datuk Seri Panglima Ahmad Kamarul Zaman kepada 10 pegawai TLDM dan 2 pegawai daripada Pasukan Simpanan Sukarelawan, Sukarela TLDM PSS TLDM. Dan penganugerahan pangkat baru ini diharap dapat mendorong mereka ke arah kualiti kerja yang lebih mantap. Sedang juga melihat dari segi transformasi pasukan simpanan kita, juga dari segi menentukan mereka merasa bangga di dalam TLDM, dan dalam konteks ini juga kita harap mereka akan dapat menyumbang some KPI, especially also for our PSS kita, hasilnya honorary ataupun pegawai kehormat dalam TLDM. Lebih menarik, salah seorang pengacara MHI dan pembaca berita TV3, Izzuan Aziz Salih, turut dinaikkan pangkat daripada pegawai kadet kepada Lieutenant Pasukan Simpanan Sukarela TLDM. Dan walaupun karier sedia ada sememangnya mencabar, namun kesungguhan untuk berkhidmat demi mempertahankan negara masih menebal dalam dirinya. Benar dan dikenalkan dia juga ya di guru seluruh peringkat warga dan kebenaran KLM tempatan yang lupa jaga kesihatan anda dalam cuaca panas ini. Betul. Sentiasa minum air, mengelakkan daripada kekurangan air dalam badan anda. Ya. Apapun yang anda rancang, selamat menjalani cuti sekolah ini. Semoga semuanya selamat dan ceria sahaja. Okey, ya. Terus senyum dan ceria. Bye-bye. Assalamualaikum.